Hai, Assalamualaikum murid-murid. Bertemu lagi dalam video pembelajaran Kaimal tahun 3 bersama Cikgu Hanan. Jadi hari ini kita akan mempelajari unit 6 iaitu kod Braille Bahasa Melayu. Murid-murid dah bersedia? Kalau dah, jom kita mulakan. Tajuk pembelajaran kita pada hari ini ialah Pemendekan Perkataan Kvkv, Kvkvkv dan Kvkvkvkv. Ha, apa itu K dan apa itu V murid-murid? K merujuk kepada konsonan dan V merujuk kepada vokal. Nak tahu lebih lanjut? Jom kita dengar penerangan cikgu yang seterusnya. Untuk pembelajaran kita pada hari ini, murid-murid juga boleh merujuk buku teks Kaimal tahun 3 pada muka surat 60. Baiklah murid-murid, pembelajaran kita pada hari ini adalah berkaitan dengan pemendekan perkataan berdasarkan suku kata yang terdapat dalam bahasa Melayu. Di mana suku kata bahasa Melayu terdiri daripada huruf konsonan dilabel sebagai K dan diikuti huruf vokal dilabel sebagai V. Jelas murid-murid? Dalam kod Braille Bahasa Melayu, huruf vokal yang boleh digugurkan adalah huruf A. Dalam struktur Kvkv, Kvkvkv atau Kvkvkvkv. Ini bermaksud mana-mana perkataan yang mengandungi suku kata tersebut, di mana huruf vokalnya adalah A, mestilah digugurkan ataupun ianya boleh digugurkan. Jelas murid-murid? Kalau jelas, jom kita tengok contoh perkataan satu per satu. Untuk bahagian pertama iaitu bahagian A, cikgu akan memberikan contoh-contoh perkataan berstruktur Kvkv, Kvkvkv dan Kvkvkvkv. Ha, jangan pening lagi. Jom kita tengok satu per satu. Contoh perkataan bagi struktur Kvkv. Yang pertama ialah baca. Di mana dalam kod Braille Bahasa Melayu, baca tidak perlu dieja sepenuhnya ataupun dieja satu persatu. Di mana perkataan baca tersebut, huruf A, huruf vokal A pada perkataan baca tersebut boleh digugurkan menjadikannya singkatan yang berhuruf B dan C sahaja. Jelas murid-murid? Jom kita tengok contoh yang kedua. Contoh yang kedua ialah perkataan jaga. Apabila huruf vokal A digugurkan daripada perkataan jaga, jadilah sikatan kod Braille-nya ialah huruf J dan huruf G. Dan yang terakhir adalah perkataan dada. Di mana apabila huruf vokal A digugurkan daripada perkataan dada tersebut, jadilah singkatannya DD. Di mana singkatan tersebut tetap merujuk kepada perkataan dada. Cuma huruf vokal sahaja, huruf vokal A sahaja digugurkan daripada contoh-contoh perkataan tersebut. Jelas murid-murid? Jadi tak perlu eja satu persatu. Hanya perlu eja konsonan sahaja. Contoh yang kedua ialah contoh bagi Kvkv dan Kv. Contoh perkataan bahasa. Di mana apabila huruf vokal A digugurkan daripada perkataan bahasa, jadilah singkatannya dalam kod Braille B, H dan S. Seterusnya adalah dahaga. Apabila A digugurkan, singkatannya akan terbentuk ialah huruf D, H dan G. Dan contoh yang terakhir bagi Kvkvkv ialah perkataan pahala. Di mana huruf vokal A mesti digugurkan. Menjadikan singkatannya berhuruf P, H dan L. Jelas murid-murid? Dan yang terakhir adalah contoh perkataan bagi singkatan Kvkvkvkv.
Contoh perkataannya, maharaja. Di mana maharaja tak perlu dieja satu per satu ataupun tak perlu dieja secara penuh. Murid-murid boleh eja menggunakan singkatannya, iaitu huruf M, H, R dan J. Buang sahaja perkataan vokal A pada perkataan tersebut. Dan contoh yang terakhir adalah tata cara. Sama seperti yang lain juga, huruf vokal A perlu dibuang menjadikan singkatannya berhuruf T, T, C, R. Ha, jelas murid-murid? Jadi itulah dia contoh-contoh perkataan yang berstruktur KVKV, KVKVKV dan KVKVKVKV. Aktiviti yang seterusnya ialah aktiviti Mari Kita Cuba. Untuk aktiviti ini, cikgu telah pun menyediakan 3 contoh perkataan dengan singkatan bersuku kata KVKV, KVKVKV dan KVKVKVKV. Jadi, jom kita tengok satu persatu untuk perkataan yang pertama. Perkataan pertama ialah KVKV, iaitu mata. Jadi, apa singkatan bagi mata, murid-murid? Apakah huruf singkatan bagi perkataan mata? Apa dia ya? Jawapan bagi singkatan KVKV perkataan mata ialah singkatan huruf M dan T, di mana huruf vokal A pada perkataan mata telah pun digugurkan menjadikan huruf singkatannya adalah huruf M dan T bagi perkataan mata. Ha, yang seterusnya, untuk nombor 2, perkataan KVKVKV, iaitu bahaya. Apakah perkataan singkatan bagi perkataan bahaya? Apa dia yang murid-murid? Cepat fikir. Jawapan huruf singkatan bagi perkataan KVKVKV bahaya ialah huruf B, H dan Y. Kerana sama seperti sebelum ini, huruf vokal A telah pun digugurkan menjadikan ianya hanya tinggal huruf konsonan sahaja, iaitu BHA yang merujuk kepada bahaya. Perkataan bahaya. Jadi, untuk perkataan yang ketiga, iaitu KVKVKVKV. Perkataannya ialah maharaja. Rasanya perkataan maharaja ini terdapat dalam contoh yang cikgu berikan tadi. Ha, murid-murid masih boleh ingat? Jadi, apa jawapannya? Jawapan bagi singkatan perkataan maharaja ialah huruf M, H, R dan J. Di mana huruf vokal A pada perkataan maharaja boleh digugurkan menjadikannya hanya tinggal huruf konsonan perkataan maharaja, iaitu M, H, R dan J. Yang tetap juga merujuk kepada perkataan maharaja. Cuba dieja begitu dalam kod Braille bahasa Melayu. Jelas murid-murid? Jadi itulah dia aktiviti kita untuk hari ini. Pembelajaran kita pada hari ini telah pun berakhir untuk rumusannya. Jom imbas kembali. Pada hari ini, murid-murid telah pun mempelajari bahagian yang pertama, iaitu bahagian A bagi pembelajaran berkaitan dengan pemendekan perkataan suku kata KVKV, KVKVKV dan KVKVKVKV. Untuk itu, cikgu ingin tegaskan bahawa perkataan yang mengandungi huruf vokal A pada perkataan tersebut mestilah digugurkan bagi membentuk singkatannya. Ha, tak perlu eja secara penuh ataupun satu persatu. Cukup dengan hanya menggunakan singkatan tersebut. Sudah cukup untuk menunjukkan perkataan bagi KVKV, KVKVKV dan KVKVKVKV.
Jadi, untuk pembelajaran pada bahagian yang kedua, kita akan sambung pada minggu hadapan. Jangan lupa temu janji kita. Jumpa lagi, murid-murid. Bye!